baby. Baby mana ni? Balik dia. Tak sah bagi. Bagi tu bagi tu. Ha, kita bagi. Galaklah. Guys, Leno, sejuk-sejuk hujan ni. Ya, Leno. Super. This not sleep yet. This boy not good, not sleep. Not good. Why this man sleep? All people sleep, only Noah not sleep. Kita masih punya tekad. Ya, Philip. Dah, jangan ganggu. Si Tomatren. Ni Tomatren. Ni Tomatren here. You are. You have a good luck. Tomatren so loud. Because Tomatren is here. Okay, guys. Kita melalui drama lah. We're going to eat seafood in Kuala Pakis. Yang kita makan seafood di Kuala Pakis. Telah melalui pelbagai tool. Sekarang kita mula dengan tool Citra Malau. About to arrive. Kita melalui Pekan Napo, guys. Pekan Napo. Kita akan masuk ke Bukit Kayu Hitam untuk Changlun Wang Perah. Ha, kita akan melalui Pekan Changlun sekejap lagi. Kalau dulu nak pergi Thailand buat insurans kat sini, guys. No, kita straight to the forward. Gitu. Guys, tak rasa budak nak pergi Pongling. Rasa dia nak pergi Thailand gitu. Ini highway Changlun apa. Hujan keadaan sekarang. Yeah, kita dah nak masuk dah. Makan Changlun. Sampai kat sini dia akan dah rasa fulfilling nak pergi Thailand. So awak nak pergi Thailand ke? Ini adalah simpang 4 Pekan Changlun. Guys, kita dah masuk simpang Perlis. This baby is sleep.
sorry, bukan ke kampungan. Kampung style, aduh. Kan, aduh, ni mesti buah harum manis tu kan? Ya Allah, bestnya. This is Perlis, guys. Perlis. Cantiknya, weh. Cantik gila panorama ni. Perlis, Indra Kayangan. Kita dah masuk dah ke Kuala Perlis, guys. Kita dah masuk Kuala Perlis. Guys, kami dah sampai dah Kuala Perlis. Sesat lagi kita pergi tengok ada makanan apa. Kita tempoh siap-siap sementara kita tunggu yang lain. Ya, later you play, okay? Okay, she's also here. Dah jam, guys. Ya, yang fun star, mommy. Ya Allah, ya Tuhanku. Ha, okay. Ya Allah. Ya Allah. Tak tahu dah nak cakap pom, boy. Dia makan loot habis dah. Hai guys, tak sabar nak pergi kat situ. Apa tahu tunggu sat. Tunggu sat. CPG punya mak dengan adik sampai sat. Hai guys, kami dekat Kuala Perlis tempat makan tu. So tadi saya tunjuk apa kedai yang CPG nak pergi. Nanti kita tengok sedap ke tak sedap. Hai guys, ni view dekat Kuala Perlis. Ke atas. It's so nice. This is my son. Come bang. Main ni. Hi guys, kami dekat view yang cantik gila. Kami ada dekat atas menara ni. Asal paling tinggi di kawasan ni. Sampai tengok belakang ni sangat cantik. Dia dah sunset. Bertuah lah hari ni. Tak hujan. So kita boleh tengok sunset dekat sini. Sangat best. Sangat bertuah. Itu mereka, guys. Itu mereka. Ni staff-staff CPG. Ana, Noah, Rafael. Mereka di Kuala Perlis. So nice, guys. See. Rafael. Where is Rafael? Mana dia mami? Mana mami? Mana mami? Mana mami? Guys, you see that sunset is so nice. Sangat cantik. Lawa gila, lawa gila, lawa gila. This is natural one. Bukan tipu-tipu, bukan edit-edit. Memang lawa sangat-sangat, guys. See? It's so nice. So nice. Cantik kan? Rafael is playing. This is three of my son. Duduk tiga-tiga orang mari nak ambil gambar. Nak ambil video tiga-tiga orang. This is my family, guys. My husband, my son. Abang duduk sana. Mari nak ambil gambar. Abang duduk tengah-tengah. Mari nak ambil video. Yeah. Itu anak sulung. Ini anak nombor 2. Ini anak nombor 3. Okay. Kami dah jumpa dah. Ha. Tengah berkumpul untuk depa sediakan meja. Nama ikan nak duduk ya. Ya, apa orang kita? Abang, abang duduk. Abang nombor 2 ya. Nasi berapa, bang? Nasi 10 kita akan buat 2 hidang. Cik ada betailah. Sotong tepung nak? Sipu bulu masak apa? Sipu
Sama si pembunuh yang bukan ini. Bakal mau makan apa? Tutup, itu saja. Si pembunuh buat sama tu masak cabai. Tahu tidak? Jadi orang nama 33 boleh Indonesia. Kita meja kita semua sebab sini merah kuning. Okay guys, ni Kak Mawar hampa dah tengah pilih sampai tukang kedai kata sudah-sudah lah Kak Mawar. Sudah-sudah lah, banyak sangat nak studio ni Kak Mawar hampa. Ikan, ikan apa Kak nak? Ikan apa kita? Jenak saya tak jual, semua ikan baru lah. Saya akan masak. Saya akan tinggal asal satu lagi. Bakat jenak. Jenak bakat satu lagi Kak. This is my family, guys. There's cousin, and then this is all my stuff. Okay guys, ni kita panggil mentarang. So kami masuk rebus sahaja mentarang ni si. Mentarang, mentarang. Isi dalam mentarang dia macam ni. Philippines song. Philippines. Ini kita masak kari. And then kerang bakar. Ada sambal dengan ulam, ayam asam, sambal belacan dan paling manis. This is my nephew. Noah. And also Noah. Mentarang this macam exotic punya makan jugalah kita kata sebab tak semua orang suka kan. Dalam dia macam ni. Kita kopi do. Hi guys, we are back. Kami semua dah nak balik, gelap dah nak cerita kat hampa. Kami makan tadi 25 orang. Nilai dia RM750. No one want to go home now, lipstick or step. No one want to go home now. Yeah. Now eat delicious or no? Yeah. Bye bye. Bye bye friend. Bye bye. Bye-bye. This is my family. This is my number 1, number 2, number 3, my husband, and here. He want me. He want me. Bye-bye.